Intan Najuwa pantau pengasuh 24 jam. Tak percaya 100%. Sejak bergelar ibu, Intan Najuwa memang super protektif bila bab jaga anaknya, Imani Lunara. Bukan setakat beri perhatian penuh, malah pengasuh di rumah pun dipantau 24 jam sehari. Ketika ditemui dalam satu majlis iftar baru-baru ni, Intan, 28 tahun, akui dia memang lebih berhati-hati dalam soal penjagaan anak. Bukan sebab tak percaya langsung dengan pengasuh, tapi lebih kepada nak pastikan keselamatan dan keselesaan anaknya sentiasa terjamin. Zaman sekarang ni macam-macam kes. Kita sendiri jaga anak pun boleh geram bila dia asyik menangis. Apatah lagi kalau orang lain yang jaga. Jadi saya ambil langkah berjaga-jaga sebelum benda tak diingini berlaku, katanya. Sebab itulah dia belum terima sebarang tawaran berlakon buat masa ni. Bukan setakat nak pantau pengasuh, tapi juga nak luangkan masa sepenuhnya dengan anak kesayangan. Ini, Antayan 24 jam. Bila ditanya sama ada dia langsung tak percaya pengasuh, Intan dengan jujur mengaku bukannya saya tak percaya langsung, tapi taklah 100%. Jujurnya saya ni memang Psiko sikit, sebab pantau 24 jam seminggu. Memang ibu yang betul-betul protektif. Tapi Intan pun faham, jadi ibu ni memang mencabar dari segi fizikal dan mental. Walaupun ada pengasuh, dia tak boleh harapkan orang lain 100% untuk jaga anaknya. Saya kagum dengan ibu yang urus anak sendiri tanpa bantuan sesiapa. Lagi-lagi yang ada lebih daripada seorang anak. Memang power. Tambahnya lagi, anak batuk sikit pun saya dah gelabah. Kalau korang follow Intan dekat Instagram, mesti perasan dia selalu update pasal bawa anak ke hospital. Bila ditanya pasal tu, dia terus terang, dia sebenarnya seorang ibu yang cepat panik. Sebenarnya benda kecil je. Anak saya cuma batuk sikit, tapi saya yang gelabah. Minggu ni saja dah 3 kali saya bawa dia ke hospital. Suaminya, Tok Ahmad Ashraf Azman, selalu nasihatkan supaya jangan terlalu risau, tapi biasalah, pertama kali jadi ibu, semua benda nampak serius. Suami saya cakap jangan panik sangat, tapi saya ni yang terlampau risau dan agak paranoid. Katanya sambil ketawa kecil. First time mom yang super protective. Intan selamat melahirkan Iman Lunara pada 15 Disember lalu. Dan sejak tu, hidupnya total berubah. Fokus utama dia sekarang hanyalah jadi ibu yang terbaik untuk anaknya. Walaupun ada cabaran dan penat lelah, Intan tetap happy sebab dapat luangkan masa sepenuhnya dengan anak tersayang. Netizen pun ramai yang puji kesungguhan dia sebagai ibu dan faham perasaan dia yang terlalu sayangkan anak. Apa pendapat korang? Normal ke jadi Psiko sikit bila dah jadi ibu?